A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim Ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa sallam Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul wa uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah, ma Allah, la yasuqul khaira illa Allah, ma syaa Allah. La yasrifus su'a illa Allah, ma Allah. Ma kana min ni'matin famin Allahi ma Allah. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bi kalimatillahi min syarri ma khalaq. Allahumma inna naudzubika bika min al-barsi wal jununi wal judam wa min sayyi'il asqam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa al sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah SWT dengan limpah kurnia nayah taufik di sisi Allah SWT kita dapat sama-sama lagi pada malam ni insyaAllah mudah-mudahan pertemuan kita diberkati oleh Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah dan malam ni kita nak sambung lagi hadith, pengajian hadis kita pada hadis yang ke-36 daripada hadis yang dihimpunkan kepada kita oleh Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala dalam Matan Arba'in Nawawiyah kita nak sambung lah hari tu kita dah bincang separuh dalam perbincangan kita ni ada tiga perkara penting dalam hadis ini yang pertamanya, hadis tentang uh, Allah SWT mempermudahkan urusan sesama uh, orang Islam. Yang keduanya, menutup keaiban saudara si Islam. Dan yang ketiganya, ialah kelebihan kita duduk dalam majlis-majlis ilmu. Tiga poin penting yang terkandung dalam satu hadis. Hadis tentang himpunan kebaikan. Hadis ke-36. Nak habis dah? Uh, lagi... Uh, semua hadis 40 40 dia ada dua ekstra jadi empat lagi empat hadis lagi ha uh, jadi 36 campur empat lagi 36 uh, campur jadi apa enam lagi lah ada enam hadis lagi insyaallah baik A'udzu bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina <edit> Muhammad wa alihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu nabiy sallallahu alaihi wasallam qala من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستر الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وما قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدرسوا ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به amaluhu lam yusri' bihi uh, naf uh, nasabuhu atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam rawahul muslim Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Barang siapa yang melepaskan satu kesusahan seorang mukmin daripada kesusahan-kesusahan dunia maka Allah akan melepaskan darinya satu kesusahan daripada kesusahan akhirat. Barang siapa yang melapangkan seorang yang berada dalam kesempitan, maka Allah akan melapangkannya di dunia dan akhirat. Nah, dua ni dua part ni kita dah bincang dah pada pertemuan kita yang lepas. Hari ini kita nak sambung perbincangan berikutnya dan waman Allahumma salli ala Syaikh Muhammad. Satara Musliman, satara Allahu fi dunia wal akhirah. Barang siapa yang menutup keaiban saudaranya, maka Allah akan menutup keaibannya di dunia dan di akhirat. Nampak tu yang akan kita bincang pada malam ni. Kemudian Nabi sambung lagi, Allahumma salli ala Syaikh Muhammad. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Dan Allah pasti menolong hambanya selagi mana hambanya menolong saudaranya dan mansalakat tariqan barang siapa yang mengikuti satu jalan untuk mencari ilmu maka Allah akan mempermudahkan untuknya jalan ke syurga tidaklah berkumpul satu kaum ha ni masya-Allah ni sedap nikmat ni perkataan ni kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Wa majtama'a qaumun fi baiti min buyutillah yatluuna kitaballahi wa tadarusunahu bainahum illa nazal 'alaihimus sakinah Barang siapa yang berhimpun kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tidaklah berkumpul satu kaum dalam rumah daripada rumah-rumah Allah mereka membaca kitabullah dan saling belajar dan mengajar di antara satu sama yang lain Melainkan turunlah sakinah ketenangan di atas mereka rahmat meliputi mereka para malaikat mengerumuni mereka dan Allah akan menyebut nama-nama mereka di sisinya dan barang siapa kurang amalannya maka nasab yang ni keturunannya tidak akan dapat menyempurnakan hadis riwayat daripada muslim dengan lafaz ini Baik tuan-tuan, kita nak sambung pengajian perbincangan kita tentang Allah Subhanahuwataala Sayyidina Muhammad barang siapa yang menutup kaiban saudaranya maka Allah akan menutup kaibannya di dunia hingga akhirat. Subhanallah. Tuan-tuan Allah Subhanahuwataala Muhammad. Hmm. Pertemuan kita lepas kita bincang tentang apa? Pemudah urusan orang. Pemudah urusan orang, khidmat dekat orang. Khidmat dekat orang nah dan Kadang selesai kadang-kadang kita sendiri pun duduk dalam susah ada benda yang kita perlu pertolongan orang kita harap orang tolong kita tuan-tuan nak orang tolong kita waktu kita susah kita tolong orang waktu orang susah nah ya. dan tengok beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang encourage kita untuk kita ni suka tolong orang mereka Allah mustafa alaihi Muhammad buat satu dia apa, pergi jumpa dengan orang-orang tua-tua yang umur panjang ni 90 lebih, umur 80 lebih, umur panjang Dia pergi tolong advice, minta nasihat ha, Ni bukan orang Islam, ni orang kafir ha, Saya si Muhammad Antara nasihat-nasihat yang lebih kurang semua daripada orang-orang yang umur panjang ni apa ni? Pemudah urusan orang Pemudah urusan orang Jangan duk sakit hati dengan orang dan sebagainya. Semuanya ada kaitan dengan orang lain Maka umur kita betul Nabi SAW sebut Allah SWT, Muhammad. Barang siapa yang ingin rezekinya dimurahkan, umurnya dipanjangkan Maka hendaklah dia menyambung silaturahim Nak sambung silaturahim ni Tuan-tuan, bukan boleh duduk berkeliling dengan orang Duduk baik dengan orang Dengki dengan orang, sakit hati dengan orang Orang tak suka Kita baik dengan orang, umur kita jadi panjang Sebab kita selalu dapat doa-doa yang baik daripada orang Nabi SAW Dalam sebuah riwayat Allahumma salli ala si Muhammad Allahumma salli ala Muhammad telah di, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ta'inu rajul fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha aw tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqatun kata Nabi sallallahu alaihi wasallam membantu seorang lelaki berkaitan dengan tunggangannya iaitu dengan mengangkatnya ke atas tunggangannya atau mengangkat barang-barang ke atas tunggangannya itu adalah sedekah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Kata kata Nabi SAW Ada orang Kita angkat dia Tolong dia Tolong dia untuk naik kenderaan dia Maka itu sedekah Ada orang Dia nak naik kenderaan Dia nak angkat barang-barang dia Kita tolong angkat barang dia Atas kenderaan dia Itu adalah sedekah telah diruayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim dengan lafaz Muslim daripada Anas radhiyallahu anhu katanya kami bersama-sama dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam satu perjalanan Sebilangan daripada kami berpuasa Dan sebilangan kami tidak Mereka yang berpuasa Menetapkan hati mereka Untuk ala, Mereka yang berbuka Yang ini tidak berpuasa Menetapkan hati mereka Untuk terus bekerja Kata Anas bin Malik Kami dalam satu perjalanan dengan Nabi SAW Ada yang puasa Ada yang tak puasa ha, Bila kita bermusafir ni Saling, ala, saling ala, Maka kita ada rohsah Ada keringanan untuk berbuka puasa walaupun puasa yang wajib. Tapi para sahabat Nabi SAW ada di kalangan mereka yang kuat-kuat. Mereka memilih untuk berpuasa maka itu afdal untuk mereka. Kan, Kadang saya kadang-kadang ada orang bagi kelebihan-kelebihan tertentu. Dia ni jenis apa? Jenis suka jenis mayang sunat. Tapi dia susah nak puasa. Ada orang ni dekat sekalian Said Samat, dia ni rajin sedekah tapi dia susah nak main sunat. Masing-masing ni ada kelebihan-kelebihan tertentu yang Allah orang bagi, yang Allah bagi kelebihan-kelebihan tertentu pada setiap orang. Sebab tu orang ni dia jangan duk pelekeh bila orang tu tak mampu buat macam dia buat. Kan? Ya, dia tengok kawan tu semua tak puasa jenis payah nak puasa sunat, apa nilah jenis ahli neraka belakang ni kata. Ha, tengok ni orang ahli syurga ni, ada pintu syurga nama Ar-Rayyan kepada orang yang rajin puasa macam aku ni, dia kata begitu. Padahal orang tu dia tak rajin nak puasa sebab dia susah nak puasa sebab mungkin kerja dia berat. Tapi dia rajin qiyam mulai kita tak tahu. Pintu syurga ni banyak. Maka kita takat mana yang kita mampu untuk buat bagi diri kita, kita buat untuk diri kita. Perbanyak sebanyak mungkin. Dan jangan kita perlekeh bila orang lain tak mampu buat macam mana kita nak buat. Bahkan di kalangan sahabat Nabi waktu musafir pun Nabi SAW ada di kalangan sahabat Nabi yang puasa Daripada kekuatan untuk puasa Ada di kalangan sahabat Nabi tak puasa Walaupun Nabi SAW ada kalau kita kok malu kat Nabi SAW, Nabi duk, Nabi duk ada kan hari itu, ajak-ajak puasa, pakar-pakar duk puasa, tiba-tiba Nabi SAW puasa, tiba-tiba kita tak puasa. Kita rasa macam malu kat Nabi, akhirnya kita puasa lah. Tapi semua ada, ada para sahabat tak puasa. Orang yang tak puasa tadi buat apa, apa? Dia perkhidmat kepada orang yang puasa. Dia pada khidmat pada orang yang puasa. Maka mereka pun, yang orang-orang yang tidak berpuasa. Apa dia buat? Dia bina khidmat, dia bagi minuman kepada orang yang menaiki tunggangan. Manakala orang-orang yang berpuasa pula, mereka ada dalam keadaan lemah untuk mengerjakan beberapa pekerjaan sebab dia puasa. Yang ni, ni kami tak apa nak larat sikit lah sebab kami puasa. Tak apa, tak apa, tak apa. Kami tak puasa, kami tolong buat. Tolong pasang khidmat lah, tolong angkat ayak lah. Lalu, saling ala saya Muhammad, Nabi SAW pun bersabda Hari ini orang yang tidak berpuasa Telah mengumpulkan dan membawa pergi semua ganjaran ha, Yang dimaksudkan dalam hadis ini kata, kata ulama ialah Mereka memperolehi ganjaran Seumpama ganjaran orang yang berpuasa Atau lebih daripada mereka Justeru dengan pekerjaan yang mereka lakukan Salih Al-Syamad telah membantu orang-orang yang berpuasa Agar mereka tetap terus berpuasa mereka pula dapat ganjaran. Bukan setakat setara. Bahkan lebih lagi daripada orang puasa. Tahu pasal daripada apa mereka dapat? Pasal dengan mereka duk buat kerja ni Orang berpuasa dapat melakukan ibadat mereka berpuasa dengan sempurna. Subhanallah. Sebab tu tuan-tuan. Khidmat. Khidmat. Dalam kitab Al-Marasil daripada Abu Daud daripada Abu Qalabah radhiyallahu anhu ada sekumpulan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pulang sambil memuji-muji kebaikan sahabat mereka. On the way nak balik tu ada berapa orang sahabat dalam perjalanan tu sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dia pun duk ceritalah, I kami tak pernah tengoklah si fulan tu melengkan tak ada waktu pun sepanjang perjalanan ni hajin baca Quran." Kadang-kadang dia pun musafir sama-sama. Depa tengok ada di kalangan sahabat depa ni, eh depa duk sambil-sambil duk puji sama-sama depa lah. Hang tahu dak sahabat kita hang tengok dak dia dalam perjalanan tu, eh tak ada waktu melainkan duk baca Quran saja subhanallah. Bila singgah satu tempat kita tengok depa sibuk sungguhlah untuk solat. Duk puji ni. Ha duk tengok macam kawan-kawan kita lah kadang, kadang duk musafir sekali baru kenal kawan kita pasal lagu mana. Nak kenal kawan kita ni musafir sekali baru kenal. Lain tak musafir tak kenal. <laughs> ha, saya Pi musafir tiga hari ya. Tahu orang tu pasal lagu mana. Sabak ke, perongoi ke, jenis panah baran ke, jenis malas ke, jenis tidur ke, jenis cakap bohong ke, jenis kelentuh orang ke, jenis cakap baik, jenis banyak sedekah. Kita boleh kenal kawan-kawan kita ni. Jenis time bayar dia hilang. Kalau <laughs> makan-makan tak nak bayar, dia hilang. Dia pandai tuan-tuan. Dia dia, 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 tolong kutip. Tak apa-apa, saya tolong bayar. Saya, saya tolong pergi bayar, saya tolong bayar. kelak kelak duit, dia tak payah bayar. Lega ni, Jenis kawan tu pun ada. Jenis pesan macam tu. Maka, dia duk tengok ada berapa orang yang jenis memang rajin ibadat. Semua pekat duk puji. Oh, dia ni baca Quran rajin. Kalau berhenti saja subhanallah rajin semayang. Dia duk bersimbang. Sampai, dengar kepada Nabi SAW. Lalu, Nabi SAW tanya. Tengok ni lelok. Tengok ni lelok perkataan dia. Nabi SAW tanya. Kalau macam tu keadaan, siapakah yang duduk uruskan bagi makan unta-unta dia -unta pah? Jadi, ni kan rajin semayang. Tak berhenti. Baca Quran tak berhenti. Siapakah yang urus unta-unta depa -unta ataupun binatang-binatang tunggangan mereka? Salih Allah Sayyid Muhammad, Allah Masyid Sayyid Muhammad. Siapa yang duk bagi makan unta tu? Siapa yang duk bagi makan? Kan bila asyik berhenti saja depa pi sembahyang, asyik berhenti saja depa baca Quran, siapa yang duk bagi minum unta-unta depa -unta tu? Tengok tunggangan-tunggangan. Siapa yang, yang bagi? Sebagian jawab kami ya Rasulullah, kami lah yang nak bagi. Nabi SAW kata apa? kesemua kamu ni yang duk buat kerja bagi makan unta tu kamu lebih baik lagi daripada depa tu kamu ni yang duk khidmat duk bagi makan unta ni yang kata kat puji kat dia nur rajin sembahyang ulin nur rajin baca Quran habis siapa yang bagi makan yang nampak lekeh yang macam tak buat ibadat tu siapa eh, kami ni kamu tu lagi baik daripada depa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Muhammad Allah masalah Asyid Muhammad yakni Ganjaran mereka adalah Seumpama ganjaran Orang yang sibuk bertilawah, Dan bersolat Atau lebih daripada itu Kata Nabi SAW Allah Masalli ala sayyidina Muhammad Telah diriwayatkan oleh At-Tabrani Daripada Umar radhiyallahu anhu Dan Nabi SAW telah bersabda Afdalul a'mali Idkhalus sururi Alal mu'min Kasauta Kasawta'auratahu au asbata jawatahu au qadaina qadaita hajatahu buat ni tulis ni elok-elok apa kata Nabi SAW dalam hadis riwayat Imam At-Tabrani Nabi SAW kata apa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad seafdal afdal amalan ialah memasukkan kegembiraan ke dalam hati orang yang beriman. Kamu memberikan pakaian untuk menutup aurat mereka atau memberi makan untuk menghilangkan kelaparan mereka atau menunaikan hajat-hajat mereka. Tu rupanya seafdal-afdal amalan. Orang qiyamul, orang rajin baca Quran, ya orang hebat nak tahu yang mana paling afdal amalan ni tu masukkan kegembiraan pada hati orang mukmin orang mukmin gembira dengan dia orang mukmin menjadi tenang dengan dia orang mukmin jadi jadi mudah dengan dia tu afdal afdal amalan bagi pakaian untuk tutup aurat dia tu afdal afdal pakaian pi bagi dia makan menghilangkan kelaparan pi tunaikan hajat dia tu rupanya sa afdal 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 amalan nabi SAW sebut wallah wallahu fi auni al abdi madamal abdu fi al akhi Allah pasti menolong hambanya selagi mana hambanya menolong saudaranya. Baik tuan-tuan sekalian saya cuma tu perbincangan yang telah kita bincang pada pertemuan kita lepas. Hari ini kita nak bincang tentang menutup keburukan ataupun keaiban sesaudara saudara seislam. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan man satara Man, sar, man satara aurata akhihi almuslim satara Allahu auratahu yawmal qiyamah wa man kashafa aurata akhihi almuslim kashafa Allahu auratahu hatta yafdahu bihi baitih ya Allahu rabbi dengar ni dengar hadis ni nabi pesan kita-kita elok kata apa barang siapa yang menutup keaiban saudara seislamnya maka Allah akan menutup keaibannya nanti di hari kiamat. Allahumma salli ala Muhammad. Ingat kalau aib kita kat dunia ni tuan-tuan punya banyak ni saya yang duduk bercakap depan tuan-tuan ni yang tuan-tuan boleh duduk dengar ni sambil lena ni pun tahu pasal apa? Pasal Allah tutup aib saya. Kita yang orang jumpa di tuan-tuan sekalian. Assalamualaikum ya papa yang boleh tegok senyum tu tahu pasal apa? Pasal Allah tutup aib kita. Kalau Allah tunjuk aib kita apa kita duk buat daripada kita akil balik tu sampai ni tuan-tuan sekalian kita dapat hidayah mai duduk berjalan duduk ke masjid ni tuan-tuan. Siapa pun tak mau nak duduk tepi kita. Agaknya. Pasal apa orang duk kata kita orang soleh orang baik ni tahu pasal apa? Pasal Allah tutup aib kita ya tuan-tuan. Kalau Allah buka aib kita, kita sendiri tahu. Ini bukan cerita dulu-dulu. Lani ni dalam duk main masjid ni pun berapa banyak maksiat kita duk buat. Ya orang tak tahu. Kalau Allah buka aib kita kat dunia ni tuan-tuan sekalian, subhanallah. Kita boleh tuan-tuan pindah pinduk kampung lain, orang tak tahu. Ada seorang sahabat saya tuan-tuan, dia biasa buat salah. Dia biasa buat silap. Dia pernah buat satu benda maksiat yang sangat dahsyat. Dan salih Tiba-tiba ada seorang tahu dan seorang ni marah kat dia. Lalu tuan ni kawan ni buat apa tuan-tuan? Dia hack masuk dekat email syarikat tempat tu. Kemudian dia hantar satu statement, satu surat, satu email yang menceritakan perbuatan maksiat yang dia buat tu daripada subhanallah saya cuman, daripada tuan CEO paling tinggi sampai kerani paling bawah semua dapat email tu cerita dia ni buat sekian buat sekian buat sekian padahal dia dah berubah jadi baik dah buh ketayak atas kepala pergi masjid lah dia buat tu zaman dia jahiliah dulu ni lepas tu dia berubah dia jadi baik Waktu dia dah jadi baik ni Ada orang tahu Orang tu saja nak buat khilat kat dia Dia tulis email cerita tentang apa dia buat dulu ni Zaman jahiliah dulu ni Cerita hantar semua orang yang duduk kat pejabat dia tu Duduk esok dia pergi pejabat Dia tengok semua orang tengok dia lain macam Siapa? Siapa orang tengok aku lain macam lain macam ni? Kawan dia seorang main tu Han tengok ni aku dapat email apa? Apa dia? Astagfirullahaladzim Kalau tuan-tuan anggap tuan-tuan nak tak Eh, sebab malu tuan malu. Dia kata malu Ustaz, malu Ustaz. Tapi muka jernih ya jumpa. Hang tak rasa apa? Ustaz, lagu ni aja nak abang Ustaz. Lagu ni satu aja. Apa dia? Ustaz, kalau dengan cara ni Allah nak buka aib saya kat dunia supaya Allah tutup aib saya kat akhirat saya reda Ustaz. Ke akhirat lagi susah Ustaz Kalau Allah nak buka Tak apalah Ustaz Orang nak bercakap lebih Orang bercakap Ustaz tapi dengan cara ni Allah tutup aib saya kat akhirat zat, zat saya reda zat ya Allah hebat sebab tu tuan kalau Allah buka aib kita kat akhirat dalam riwayat sebut dalam kitab Allah Subhanahuwataala Sayy Muhammad um, tafsir al azim tafsir al Quran al azim Imam Ibn Kathir cerita bila Allah buka keaiban kita dekat akhirat nanti waktu tu ada orang yang akan minta dia dihumbangkan dalam neraka dah siap-siap sebab tak tahan malunya dia apabila kaiban dia dilihat oleh seluruh manusia. Semua orang akan tengok, semua orang akan tengok. Tuan-tuan duduk Taman Pau ni. Kita duduk biasa buat nak nakai dulu waktu kita mula-mula pindah mai duduk Pinang duduk belah Tanjung dulu ni. Kita duduk kat Tanjung dulu ni. Kita nakai, memang jahat tak ada orang lah. Hmm. Mana disco kita tak pergi. Mana benda kita tak buat. Berapa banyak arak kita tunggang Tak tahulah benda apa kita tak buat dulu ni Maksiat kita ni Waktu kita mula-mula main kat Pulau Pinang ni Lepas tu berubah Bila berubah-ubah Main pindah Main duduk dekat Dekat ni Taman Poh Jaya ni Duduk sini dengan duduk main masjid Orang lantik jadi EJK masjid Dengan ketayak atas kepala apa semua Tak tahu, tahu ada seorang main pindah Main duduk dekat taman kita ni Tahu dia kata apa Dia main jumpa orang Dia kata aku kenal kawan ni Kawan ni dulu duduk sama dengan aku satu rumah kat Pinang dulu ni. hantar dah han tahu dah dia ni ni pasal apa? Ni duk belagak baik ah. Ya, han dulu ni berapa berapa botol arak dia duk tunggang ni. Ni perempuan mana dia tak buat ni? Ni disko mana aku jadi saksi sebab aku duduk dengan dia dulu. Dia buka aib kita kat taman ni. Bukan sekadar tu, dia ada siap bukti bergambar pula, pi tunjuk pula. Nah, tengok muka dia. Dia ni bukan orang lain. Tuan-tuan malulah. Faham tak faham tu? Malu tak? Malu pun tak apa tuan-tuan. Tuan-tuan boleh paling tidak pun pindah kunci-kunci rumah, pindah piduk empat lain. Pindah piduk empat lain. Akaun Facebook boleh tutup, tak apa. Tapi kalau ke akhirat tak ada jalan dah untuk kita tutup aib kita tuan-tuan. Tak ada jalan lah, tak ada jalan lah. Anak-anak kita akan tengok nanti. Cucu kita ni, beranak lahir-lahir cucu kita, kita serban tak kepala dah cucu kita anak kita kahwin dapat cucu waktu cucu lahir kita ni ikat sopan ni duduk main masjid dah tuan-tuan dekat akhirat nanti cucu kita akan tengok apa kita buat waktu umur kita 20 tahun dulu cucu nanti kita apa lah tok wan aku kan ni lah tok aku kan ni dia buat apa ni dia buat apa ni bayangkan semua orang akan tengok Mak kita yang duk kata kita baik tu. Oh. Kita lah ni anak aku kan ni. Lah apa siapa dia buat macam ni? Malu tuan. Sebab tu tak ada tak ada tak ada waktu dah, tak ada benda dah, tak ada apa yang nak hijab aib kita waktu tu. Sebab tu waktu hidup kat dunia tutup aib orang. Allah akan tutup aib kita. Kita buka aib orang, Allah akan buka aib kita seluah-luahnya nanti di hari kiamat bukan setakat tu nabi sambung. nabi kata apa tengok ni sallallahu alaihi wa waman kashafa 'awrata akhil muslim kashafallahu 'awratahu hatta yafdahu bihi baitihi apa dia barang siapa yang membuka Keaiban saudara muslimnya maka Allah akan membuka Keaibannya sehingga dia akan dimalukan di dalam rumahnya sendiri buka aib orang Bukan takat ke akhirat Allah buka Aib, Ay aib dalam rumah kita nanti Allah akan buka Ini pesan Nabi SAW Sungguh-sungguh jangan duk buka aib orang Jangan Jangan duk buka aib orang Kita lah ni Tentang segala yang saya semua ni Cerita Kita terdedah dengan situasi ni Sangat sangat mudah kita nak bercakap Hai orang Ni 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 Lepas tu saya selalu pesan dapat je satu message siapa kata cerita perada nama orang tersudut tersudut forward tu. Tak payah. Mencari-cari keburukan kaum muslimin adalah salah satu daripada tanda-tanda munafik. Dia merupakan dalil bahawa iman belum lagi mantap dalam hatinya di mana kerjanya hanyalah untuk melubangi dan mengintai akan keburukan-keburukan manusia sehingga kemudian menghebahkannya ke seluruh tempat. Nabi SAW pernah menyebutkan Ya ma'asyara min qad aslama bilisanih Walam yuhdil imanu illa qalbih La tu'udul muslim Wala tuayruhum, Wala tatabi'u auratihim Fa innahu man tataba' Man tataba' auratahu akhihil muslim tattab allahu auratahu Wa man tataba' allahu auratahu yafduhu walau fi jauh fi uh, rahlihi atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut wahai di kalangan kamu yang telah masuk Islam melalui lidahnya yakni dengan mengucapkan dua kalimah syahadah ni kita lah ni Nabi kata ni wahai semua ni yang dah mengucap dua kalimah syahadah ni Nabi pesan kat kita Nabi kata apa namun belum meresap iman ke dalam hatinya iman tak masuk lagi dalam hati kita ni. Apa tanda dia? Janganlah kamu semua menyakiti manusia, janganlah kamu memalukan mereka dan jangan pula mencari-cari keburukan mereka. Dan kerana sesungguhnya barang siapa yang mencari-cari keburukan saudara Islamnya, maka Allah akan mencari-cari keburukan dia. Sedangkan Allah maha mengetahui akannya. Dan barang siapa yang Allah mencari-cari keburukannya. Maka Allah akan memalukannya. Hatta di dalam rumahnya sendiri. Haa tu. Ingat tu leklok lah. Ya Allah ni pesan kat saya lah tuan-tuan. Pesan kat kita semua lah. Oh, kita sangat terdedah dengan benda yang macam ni lah ni. Cakap tentang orang. Sedap seronok cakap tentang orang. Nabi SAW sebut la taghtabul muslimin janganlah kamu mengumpat kaum muslimin Allahumma salli ala, ala sayyidina Muhammad menutup keburukan orang yang terjatuh dalam maksiat bila orang ni tajuk dia menutup keburukan orang yang jatuh dalam maksiat ada di kalangan kita kita nampak tiba-tiba dia buat maksiat apa tindakan boleh tak kita pi buka pi cerita tentang maksiat yang dia buat Ha, kita nak bincang yang tu pada malam. Apabila seorang Muslim melihat akan kesaud kesalahan saudara muslimnya Apakah perlu dia sembunyikan Ataupun boleh dia hebahkan Maka ada beberapa perkara yang perlu kita lihat Yang pertama ah, Subhanallah Individu seorang yang hal ehwal dia tersembunyi Maksudnya Dia ni orang yang tidak dikenali sebagai pelaku maksiat yang Orang ni kau dalam taman kita ni kita lah ni kawan-kawan kita ni macam nilah macam-macam ni yang orang orang tak kenal dia ni bukan jenis orang maksiatnya nah faham, nah faham tak bukan jenis orang tiap, -tiap hari duk cerita dia pi buat maksiat tu dia buat tunjuk dalam facebook juga betul tak, tak dia ni orang duk pi masjid terus sembahyang orang yang tidak dikenali sebagai seorang pelaku maksiat orang yang seumpama ini kata Dr Mustafa Bura dalam kitabnya jika wujud padanya satu kesalahan atau kelemahan maka wajiblah kita menutupinya. Kita nampak-nampak tiba-tiba nampak, -nampak, tiba -tiba nampak, nampak ucap, Wih, dia ni buat salah ni apa semua." Maka nak buat apa? Jangan cerita kat orang. Jangan duk pi hebah kat orang. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tidak harus membuka lembaran hal ehwalnya dan tidak diharuskan berbicara dan bercerita mengenainya justeru perbuatan tersebut adalah ghibah yakni umpatan yang tercela dan haram serta satu usaha untuk menyebarkan kekejian itu sedangkan Allah berfirman innal ladzina yuhibbuna antashiyal fahishatu fil ladina amanu lahum adzabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun sesungguhnya orang-orang yang ingin agar berita perbuatan yang amat keji itu tersiar di kalangan orang-orang yang beriman bagi mereka azab yang pedih di dunia dan di akhirat dan Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui ada orang yang disuka cari-cari maksiat orang mukmin dia suka nak cerita orang mukmin ni suka nak cerita kemaksiatan-kemaksiatan yang dia buat. Orang ni Allah janjikan kepada dia azab yang pedih di dunia dan akhirat. Berkata alim ulama yang dimaksudkan dengan menyiarkan kekejian itu di kalangan kaum yang beriman adalah menyebarkan kekejian kekejian dilakukan oleh seseorang itu ataupun mengadakan tohmahan sedangkan pihak yang ditohmah itu bebas dan bersih daripada tombahan tersebut berkata pula sebahagian daripada mereka berusahalah untuk menutup keburukan ahli maksiat justru kenampakan maksiat-maksiat mereka merupakan keburukan di kalangan orang-orang Islam dan sebaik-baik perkara adalah menutup keaiban yang dimaksudkan dengan ahli maksiat ialah mereka yang tersembunyi kejahatan mereka yang belum disebarkan atau dikenal akan maksiat yang mereka lakukan adalah atas alasan uh, Ustaz Jimat. Jadi, tuan-tuan ingat yang pertamanya kalau orang yang dia ni jenis yang bukan terkenal sebagai orang maksiat. Dia bukan terkenal sebagai ahli maksiat, orang-orang yang terkenal dengan orang baik, orang-orang yang cuba untuk jadi baik, tiba-tiba kita nampak dia ada buat salah, maka tolong tutup keaiban tersebut. Jangan duk pi hebah, jangan duk cerita ke orang. Kalau tuan-tuan mampu pi nasihat dekat dia ke dia perbetulkan dia dengan cara supaya dengan cara orang lain tak tahu apa benda yang dia buat. Tuan-tuan tahu dah apa yang akan jadi kalau kita pergi cerita ke orang? Apa yang akan jadi? Nombor satunya tuan-tuan, Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang nombor satunya Sallallahu Alaihi Wasallam, nombor satu, orang orang yang tenggelam dalam maksiat akan memanfaatkan waktu itu untuk dia terus melakukan maksiat contoh orang yang baik di kalangan kita dia tu tu imam sebagainya ataupun dia ejk masjid ataupun dia ustaz apa sebagainya orang yang terkenal dengan kebaikan tiba-tiba dia buat salah bila dia buat salah kita pergi cerita kepada orang hantar tak ustaz tu buat yang tu hantar tak tu imam tu buat macam tu hantar tak dia tu orang, orang ejk masjid dia orang baik dia buat macam tu tahu tak apa yang akan berlaku orang yang memang duk buat maksiat akan menggunakan alasan tu untuk dia terus buat maksiat. Ni kalau aku ni buat okeylah hantar dak tu imam tu pun buat dia tu yang cerita. Dia faham tak? Dia gunakan alasan orang baik tu untuk dia terus buat maksiat. Allah takkan aku ni buat tak ada apalah. Hantar dak ustaz tu pun buat. Tu itu dia tu cerita. Jadi orang-orang yang buat maksiat dan suka buat maksiat dia gunakan alasan untuk terus buat maksiat. Sebab tu dilarang untuk kita menghebahkan saling alasan Muhammad kemaksiatan yang dilakukan oleh orang-orang yang terkenal dengan orang-orang baik bukan orang ahli maksiat. Yang kedua, siapa yang masyhur dengan maksiat disebarkan pula kemaksiatannya di kalangan orang ramai. Orang yang jenis kaki maksiat dan suka menghebahkan kemaksiatan dia. Orang yang tidak peduli tentang apa yang mereka lakukan dan tidak mengambil perhatian tentang apa yang dibicarakan mengenai dirinya maka orang sejenis ini ialah seorang ahli maksiat yang menyebarkan kefasikan diri mereka sendiri maka tidak ada hukum ghibah untuknya bahkan adalah disunatkan menyebarkan keadaan dirinya di kalangan manusia serta berkemungkinan wajib pula hukumnya sehinggalah dia berhenti daripada kejahatannya serta mengawasi dirinya sendiri daripada perlakuan keji nya itu boleh faham tak ni orang ni pula di sini apa dia suka cerita maksiat dia dia suka buat benda maksiat dia hebah kat orang dia post dalam facebook dia post dalam instagram lah ni dia tuan-tuan, orang kalau buat maksiat, kalau dia post benda maksiat, ramai orang sokong dia. Ramai orang sokong dia. Kita yang nasihat pula, kita pula yang kena. Ha tu, dia lagu tu lah ni. Tuan, eh, kita ni tak diuji dengan ramai follower tuan-tuan. Kita tak diuji dengan ramainya follower. Kalau kita ada satu juta orang follow kita. Satu juta orang follow kita tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dengar ni lelok. Sebab tu dia panggil ujian kemahsyuran. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada ujian-ujian yang tak mampu untuk kita tanggung macam ni. Orang yang ada satu juta follower, tiba-tiba dia buat satu yang salah. Bila dia buat satu yang salah, Allahumma salli alaihi wa Muhammad, ramai orang dekat bawah sana yang menyokong tak apa jangan risau kami bersama dengan kamu Allah salah sikit pun tak apa pun. jangan duk risau pun jangan, memanglah kalau dalam kita macam kita macam ni memanglah semua orang pandang tak elok semua orang kata kita macam-macam tak apa teruskan apa ni move on bergerak terus apa semua terus jalan jangan risau perkataan orang ramai orang yang komen menyokong dia tiba-tiba ada seorang yang menegur kesalahannya Salah tu benda tu, benda tu tak patut buat macam tu. Ulama tegak dekat dia, jangan buat macam tu benda tu salah. Tuan, tuan mampu tak dia nak berkata aku minta maaf dan aku salah sedangkan ada puluhan ribu orang yang kata dia buat betul. Tuan, -tuan faham tak ni? Dia buat salah dan dia tahu kata perbuatan dia salah boleh mampu tak dia, dia nak pi mengadap dan dia nak kata apa saya minta maaf benda yang saya buat tu salah saya tarik balik apa benda yang saya cakap apa semua sedangkan ni follower-follower kau bawah semua kata apa dah hang betul hang betul tak apa kami bersama dengan hang hanya dengan risau orang kata apa nak jaga seorang yang kata kita kata tak betul yang kata kat kita kata betul ataupun nak jaga ribu orang yang kata kita betul tu faham tak faham tu inilah ujian orang yang pengikut dia ramai dan yang ni lah kita duk tengok masyarakat duduk ada. Sebab tu bila buat satu benda yang salah, Salih Allah Syamad, bila orang nasihat, dia kata apa? Eh, yang aku tampak tu punggung aku sendiri tau, bukan suruh lelaki yang tampak punggung aku. Hari nah, itulah. <goloh> Cerita. Pasal apa dia boleh cakap semuanya macam tu? Pasal berapa ramai orang yang sokong dia? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Usah handalah ni. Buat jualan. Lah. Jadi subhanallah waktu ni contoh hari tu saya saya ada pernah tegur satu satu kes. Allahumma salli alaihi Muhammad. Saya pernah cerita dah kot. Dia dia Allahumma salli alaihi Muhammad uh, dia tunjuk gambar KFC. Dia tunjuk gambar KFC. Dia kata dia kata apa? Padan muka hang lebih kurang lagu tu lah. Isu dia dia Allahumma salli alaihi Muhammad uh, ada duit seorang perempuan tu jatuh Kemudian dia ceritalah dia punya kronologi dia pasal apa yang dapat GFZ tu di padam muka hang tu. Duit seorang perempuan tu jatuh. Kemudian dia nampak duit tu, dia pi ambil duit tu, dia pi nak nak panggil uh, adik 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 panggil tu. Adik adik tu. Lepas tu si boyfriend dia tu si perempuan ni duduk jalan dengan boyfriend dia. Lah. Boyfriend dia pun beralih. Apa? Duk ingat kata dia ni nak kacau girlfriend dia lah. Lepas tu dia pun sound budak lelaki ni disebabkan boyfriend dia sound dia maka dia buat apa duit yang 20 ringgit yang dia nak bagi kat rumah tu tak dia ambil dia boleh lampau dia dia pergi beli KFC ha <laughs> itulah cerita dia dia pergi beli KFC bila dia beli KFC dia ambil gambar KFC dia kata padan muka hang dia kata aku nak bagi balik duit hang hang maki kat aku tak apa lebih aku makan je duit dia <laughs> lebih kurang macam itulah nah saya semat Waktu kat bawah tu tuan-tuan, ribu komen. Semuanya menyokong perbuatan dia. Tak apa, pada muka hang kalau aku pun kalau pada muka dia kalau aku pun aku buat benda yang sama macam tu lebih kurang. Ramai orang sokong dia. Kita buat apa? Saya ambil isu tu, saya post dalam status saya. Ha, saya tengok ada satu cerita seorang tu dapat apa oh, saya tak sebutlah. Saya tak saya tak link pun dengan dengan dia punya post dia tu. Saya buat cerita dan saya cerita hukum. Saya kata benda tu tak patut jadi macam tu walaupun orang tu tak mau terima ke apa semua tu duit tu bukan duit kita dan kita tahu pula tuan dia ha, patut kita bagi kat dia dia tak mau terima tu hai dia lah Azim ha, Ahmad dia, walaupun dia bagi hamun kita apa semua tetap tak menghalalkan duit tu untuk kita sebab tu bukan duit kita tambah-tambah kita beli barang makan apa semua tak patut jadi macam tu tuan-tuan subhanallah ada seorang tu pula tuan-tuan dia dalam komen-komen yang ada kat bawah saya tu dia kata apa inilah bukan akhlak seorang mukmin. Ini bukan akhlak Nabi. Nabi bukan dakwah macam ni. Ini bukan dakwah berkhidmah. Pasal apa tak pi bisik-bisik kat dia? Pasal apa tak pi tegur dia seorang-seorang? Tuan-tuan, patu ramai pula geng-geng kaki -geng -geng kat bawah tu yang hantam kita pula secara berjemaah. Tuan-tuan, kalau saya boleh saja saya pi tegur dia seorang-seorang kita ni nama dia, ha tag pi tegur dia. Patu dia pula komen kat sini. Ha inilah ustaz apa ni penunggak agama lah macam-macam nah. -macam. Ha. Bapa siapa tak tegur saya direct? Bapa siapa duk pergi tegur umum buka kaiban saya? Siapa yang buka kaiban siapa? Dia pergi buah dekat dalam tu, benda tu benda tu salah. Lepas tu ramai pula yang menyokong tu. Kalau saya pergi tegur dia seorang-seorang, tu yang komen kat bawah, tu yang menyokong tu takkan saya nak pergi tegur seorang-seorang seorang-seorang macam tu. Betul kan? Bila dia menzahirkan kesilapan dia, maka teguran tu juga maka perlu di perlu dizahirkan supaya ramai orang boleh mengambil manfaat. Lahu la haula wala quwwata illa billah. keadaan dia macam ni tuan sekarang ni. Hmm. Tuan, tuan yang tak biasa jangan terkejut. Sini dia macam nak perang sikit. <laughs> Tambuh ya. <laughs> saya mula-mula kata -mula terkejut juga. Ah ha, tidak okey dah. Okay dah dia tahu dah wet. Dah. <laughs> Baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata ulama Sekiranya kefasikan mereka bertambah dan tidak mencegah kesan kemudaratan kefasikannya itu tertimpa ke atas manusia, maka wajib diadukan hal ehwal itu kepada pihak pemerintah agar dihukum dengan hukuman syariat yang sesuai dengan jelas kefasikan dengan jenis kefasikannya dilakukan demi untuk mendidiknya agar menjadi insan yang mulia. Bahkan orang yang seumpama ini hendaklah dicari dan didedahkan kejahatan mereka demi untuk mencabut fitnah mereka daripada akar umbinya daripada masyarakat Islam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Baik. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ha, Okey. Yang berikutnya mengadukan permasalahan kepada hakim. Ingat tadi kita cerita pasal orang yang kalau dia ni terkenal dengan orang baik. Kalau dia buat salah, jangan duk pi hebah kemaksiatan dia dekat orang lain. Ha, Salih Allah Syed Muhammad. Tetapi, Allahumma Salih Allah Syed Muhammad, tengok lah ni kata. Allahumma Salih al Eh, belum lagi, belum lagi. Saat. Mengadu permasalahan si hakim adalah digalakkan kepada setiap islam apabila melakukan maksiat agar menutupnya untuk dirinya sendiri. Siapa? Ha? Hendaklah dia bertaubat kepada Allah dan biarkan perkara itu di antara dirinya dan Allah Subhanahu wa taala. Ingat tu. Tuan-tuan kita semua biasa buat silap. Bila kita buat silap, Allah Masalli Alaihi Muhammad, tutup kesilapan kita, jangan cerita ke orang. Bertaubat kepada Allah, dan biarkan kesilapan yang kita buat itu, dia antara kita dan Allah semata-mata. Jangan, jangan. Kadang-kadang, orang panggil kita untuk, kita berubah hijrah Orang panggil kita untuk sharing, untuk kongsi. Boleh, tapi jangan sampai kita cerita keaiban-keaiban yang pernah kita lakukan. Nabi SAW sebut, semua umatku akan diampunkan dosa kecuali Al-Mujahirin. Siapakah Al-Mujahirin ini? Ialah orang yang bila dia buat maksiat, Allah tutup aib dia, Kemudian dia cerita ke orang pula Hari itu aku buat begini dan begitu Begini dan begitu Maksudnya Allah tak ampunkan dosa Apa yang pernah kita buat dulu Kita duduk diam-diam Kita minta ampun pada Allah Agar Allah ampunkan dosa-dosa kita Baru ni saya tengok satu video Saya rasa saya sangat sedih dengan video tersebut Ada satu program yang dibuat Salih Allah si Muhammad Allah Muhammad dan diletakkan program itu ada kaitannya dengan sunnah. Apa yang berlaku dalam program tersebut? Ada seorang motivator motivator. Kemudian dalam majlis tersebut ada seorang perempuan dia keluar pergi ke depan dia pegang mikrofon. Dalam keadaan dia menangis, dia mengadu, dia kata apa? ustaz saya telah melakukan kesalahan pada suami saya ustaz saya telah jatuh cinta kepada lelaki yang lain ustaz saya buat salah pada suami saya saya buat yang tu, saya buat yang tu dia sebut dalam keadaan dia menangis lepas tu motivator pun panggil siapa suami dia, siapa suami dia tolong angkat tangan suami dia angkat tangan kemudian tolong tuan datang ke sini, datang ke depan ribu orang dekat belakang la hawla wa la quwwata illa billah Nabi SAW suruh tutup aib sendiri jangan cerita bayangkan dia waktu tu dia cerita aib dia bukan sekat cerita aib dia suami dia duduk ada ni bayangkan betapa malunya suami ni panggil di depan orang ribu orang tengok buat live rakam video share pula video tu pada orang lain Islam tak ajak macam tu tu bukan sunnah Islam tak ajak macam tu Allah suruh tutup aib kita Jangan cerita. Kadang-kadang kita buat salah dalam hidup kita tuan-tuan. Ada benda hitam dalam hidup kita ni. Yang benda hitam itu pun minta ampun pada Allah. Salah Azim. Al minta ampun pada Allah. Jangan duk cerita. Saya ni nak kahwin dengan saya ni. Alhamdulillah saya Allah kurniakan abang suami yang sangat baik. Alhamdulillah Allah makbulkan doa saya Saya dapat suami yang baik macam abang Alhamdulillah Amin Jom kita semayang Jom kita semayang berjemaah sama-sama Jom kita pergi mengaji Jom pergi kuliah Tapi ya abang Saya ni bukan orang yang baik Dulu saya ada tujuh boyfriend Saya pernah buat macam tu Saya pernah buat macam ni Dah Allah tak suruh kita buka ke aiban kita Tutup Allah muslimat tuan-tuan ya la haula di fitnah akhir zaman ni ya, macam tu Allah salli ala sayyidina ingat Allah kata apa tutup bila melakukan maksiat agar menutupnya untuk dirinya sendiri hendaklah dia bertaubat kepada Allah dan biarkan perkara itu di antara dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala saja telah diruayatkan dalil dia mana dalil dia telah diruayatkan oleh al-Bukhari dan Muslim daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katanya seorang lelaki telah datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam seraya berkata ya Rasulullah aku telah berseronok-seronok dengan seorang wanita aku telah berseronok-seronok dengan seorang wanita di kejauhan Madinah dan aku bercumbu-cumbuan dengannya tanpa menyetubuhinya maka hukumlah aku dengan apa saja hukuman yang engkau kendaki Umar pun berkata kepadanya Umar kata apa dia pergi cerita dia pergi cerita kat Nabi. Dia kata aku telah jumpa seorang perempuan tu kat Johor aku bercumbu-cumbu aku tak tolong hukum aku. Tahu Sina Umar kata apa? Allah menyembunyikan keburukanmu jika engkau menyembunyikan keburukan itu untuk dirimu sendiri. Benda salah buat dah dia diam Minta ampun pada Allah sungguh. Jangan cerita kat siapa-siapa. Boleh tu. Ini dia siap bangga pula. Anak-anak dia buat panggil apa? Orang buat apa dia? Buat? Hang terani aja. Allah aku lagi dahsyat pada hang tau. Oh gitu. Alah setakat satu cawan pun dah mabuk dah aku empat jak lu buat tak tahu. Eh? <laughs> dia bangga pula dengan maksiat dia buat. Dia kata ni, mana disko dulu ayah tak masuk tau kata kat anak dia. Atau <laughs> saya duduk pesan isteri-isteri ni jangan duduk cerita aib suami kita sama-sama zaman jahiliah dulu dua-dua lelaki bini pun jahiliah dulu kan Allah Muhammad tak saat dapat satu video ada seorang perempuan dia pakai seksi waktu itu ada orang duduk meniaga buku jual kitab Betul bila dia pun lalu depan tu orang yang jual kitab tu mungkin dia duduk rasa macam tanggungjawab dia untuk menegur dan menasihati man kan man ro'a minkum mungkaram fayugairu biyadihi kan fa illam tastati' fa bi lisani fa illam tastati' fa qalbi fa innahu adhaful iman dia mungkin pegang hadis tu kot barang siapa yang nampak kemungkaran maka hendaklah dia cegah dengan tangan kalau tak mampu cegah dengan lidah kalau tak mampu dengan hati dan itu selemah-lemah iman mungkin dia tengok perempuan tu pakai seksi lagu tu dia teguklah kawan tu jangan pakai macam ni malu kau orang akhirnya indaknya apa indaknya suami dia pi sound lagi tu imarah ni kamu ni apa tak buat biadab dengan isteri saya kamu biadab dengan isteri saya saya biadab atau tak, saya yang tanggung dosa dia sendiri ah, ha, macam tu dia pun perempuan tu pun tulis caption dekat situ kata apa saya berbangga dengan suami saya hari ni <laughs> dia pertahankan saya Allah Allah, Allah kata lah. orang dah confuse orang dah tak tahu mana macam mana nak buat orang dah tak tahu orang yang buat satu tindakan dia pun dia rasa tindakan dia betul orang yang orang yang solat semat menerima tu pula dia rasa macam tindakan tu tak betul tak hikmah masing-masing duduk dalam kejahilan itulah akhir zaman dan hmm, selesai sembah. Hmm. Tak tahulah tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Niat adik itu. Yang berikutnya, jika seseorang itu dilihat sedang menyibukkan diri dengan kemaksiatan. Apa yang telah dinukirkan sebelum ini tentang seseorang yang diketahui bahawa dia melakukan maksiat atau mengerjakan dosa ataupun melanggar perintah Apabila disaksikan oleh seorang insan sedang melakukan maksiat, maka tidak harus baginya menyembunyikan maksiat tersebut dengan hanya berdiam diri. Sebaliknya hendaklah bersegera mencegahnya sekiranya mampu. Jika tidak, jika tidak, hal itu hendaklah diadukan kepada hakim serta merta demi beramal dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran fayughyiru biyadihi. Barang siapa di kalangan kamu melihat kemungkaran hendaklah mengubahnya dengan tangan. Ini tanggungjawab kita semua kena buat. Nah, tak boleh terlepas. Tengok ada orang buat maksiat, kena buat tindakan. Kalau semua orang buat tindakan, maka takkan ada orang buat maksiat secara terang-terangan. Tengok ni. Masukkan simpan. Ada seorang tu tuan-tuan, dia duduk dekat, overseas duduk dekat luar negara kalau tak salah saya duduk dekat UK dia berkahwin dekat dia berkahwin kemudian dia ada anak-anak dia -anak dekat sana sampai satu waktu dia retired dia dah berhenti dia nak balik mai pindah duduk kat Malaysia bila dia balik duduk kat Malaysia tahu dia kata apa dia kata aku lebih risau anak aku di Malaysia berbanding dengan dekat UK di sana aku tak risau anak aku tahu pasal apa Pasal dia kata, dekat sana aku boleh bagi tahu bila anak aku nak buat satu benda yang tak baik. Dia kata, ini perbuatan orang kafir. Kita orang Islam tak boleh buat macam ni. Tapi bila mai duduk dekat Malaysia, dia tengok orang Islam pun buat macam tu. Macam mana dia nak habaq kata apa? Ini perbuatan orang kafir. Orang Islam tak patut buat macam ni. Dia kata, "Eh, tu orang Islam duk buat." Betul tak tuan-tuan? Oh, subhanallah. Betul tu Yang tu lah duk jadi. Pasal apa? Antara perkara yang diangkat di akhir zaman ialah Allah Musa Muhammad cegah mungkar. Cegah mungkar ni akan diangkat. Orang akan bercakap tentang kebaikan tapi orang tak mencegah kepada kemungkaran. Duduk tengok orang makin buat maksiat, buat maksiat, buat maksiat. Kita nasihat jangan duk pi tu perayaan-perayaan agama orang lain, jangan duk pi mufti-mufti duk kata jangan duk pi tu perayaan agama orang lain. 35000 pi duk berhimpun kat padang tuan. Jangan ha. duk kata jangan duk pi, jangan duk pi nu sampai 30 ribu orang pi kat sana. 30 Julai hari tu dah dekat Penang beribu pula pi kat sana tuan-tuan. Lagi orang duk kata, lagi dia buat. Allahumma salli al Tapi nak kena berhenti ke? Tak boleh berhenti. Semua orang kena buat. Sedia ala sayyidina Muhammad. Baik balik pada dia syafaat kepada orang yang melakukan kemaksiatan tu macam yang kita awal tadi ni orang yang buat baik orang yang terkenal kebaikan lalu dia buat maksiat kita bagi syafaat kepada dia jika seorang muslim yang hal ehwalnya tersembunyi tidak banyak diketahui melainkan orang ramai amat mengetahui dan mengenalinya sebagai orang yang baik dan terkenal dengan istiqomah kebaikannya terjatuh dalam maksiat tiba-tiba tersilap buat maka adalah digalakkan ke atas orang ramai menyembunyikan kesalahannya itu dan jangan dicela serta dicerca atas apa yang lahir daripada dirinya ingat tu elok-elok ingat pesan tu kita lagi orang baik lagi kita nak highlight ustaz mencabul hmm dia ni Awak tak ada ke yang bukan Ustaz buat? Berlambak ya tuan-tuan. Sani Allah Muhammad. Biar ni. Hmm. Lagi letak title depan tu Ustaz ke, tu Imam ke, orang baik ke, lagi viral. Ingat ni. Ulama pasal apa? Kalau ada kesilapan yang dilakukan oleh orang yang terkenal kebaikan dia, berusahalah untuk menutupi dia. Usaha untuk tutup Jangan jadikan itu subhanallah menjadi penyebab fitnah pada agama. Dia mungkin melakukan kesilapan. Mana ada orang tak buat silap? Tak kira lah dia duduk posisi mana pun. Nabi SAW saja maksum. Yang lain semua ada potensi untuk melakukan kesilapan. Betul tak ni dan? Dalam keadaan kita ni cuba nak jadi baik pun pun tergelincang banyak kali. Cuba orang tahu apa kita buat dan orang pi korek pula pi cerita ke orang pula tuan-tuan sekalian Allahu rabbil endapnya apa endapnya kita sendiri Fedak. up Dahlah, aku tak mau idea baiklah kalau macam ni bila aku nak berubah nak idea baik ni orang duk cari aja salah aku tak mana Allahumma salli ala Muhammad maka kata Dr Mustafa Bora hendaklah mensyafa'atinya dan menjadi perantaraan antaranya dan orang yang ada hubung kait dengan kesalahannya sekiranya kesalahan itu berkaitan dengan seseorang. Pi tolong dia. Kalau dia buat buat ada kaitan dengan orang lain, pi tolong jadi perantara tolong selesai di antara dua tu. Dia terambil duit orang ke, dia ada buat apa salah ke, pi jumpa orang tu, pi tolong selesai supaya benda ni reda dan jangan di, jadi jadi percakapan jadi perbualan di kalangan orang manusia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Aqilu dawil hay'ati atharatihim." Atharatihim, hindarkanlah pandangan daripada kesalahan orang-orang yang berkeperibadian mulia. Dengar ni. Hindarkanlah pandangan daripada kesalahan-kesalahan orang, orang yang berperibadi mulia. Nabi kata apa? Jangan duk pergi cari-cari salah orang tu yang jenis orang baik-baik. Kalau tuan-tuan cari tuan-tuan mesti jumpa. Sebab tu kami yang mengaji dulu-dulu tuan-tuan. Ada satu doa yang diajak oleh guru-guru kami. Ya Allah engkau tutuplah keaiban guru-guru kami. Tu doa. Pasal dia ada buat salah tak? Ada tak? Ada. Sekali kita nampak salah dia kita akan rasa tak boleh ya? tak betul ya cari orang lain Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ada seorang dia ni dia dia duk pi cari Syekh uh, cari salah Syekh, Abdul Qadir dia pi kore lubang dekat tempat pengajian syekh tu duduk jelur tengok kena waktu tu syekh tengah duk bagi tengah duk makan bila dia makan anak-anak murid dia ada kat depan bat dia makan-makan ada belen-belen daripada makanan dia tu dia pisau dekat anak murid dia ada seorang anak murid dia ambil makan dia kata aku kenal budak ni dia pun pergi jumpa bapak dia Anak Ahang mengaji dengan Syekh tu ha? Dah betul ya? Han tahu dah anak Ahang Syekh tu dia buat apa kan Ahang Dia buat apa Dia tu dia buat anak Ahang tu macam kucing ya? Dia penghina anak Ahang tau Baki, baki, saki, baki Makanan yang dia tak makan tu Dia bagi ke anak Ahang makan Dia buat anak Ahang tu macam kucing ya? Dapat, dapat tahu kat bapak ni menyinga bapak tu dia terih masuk-masuk ke dewan syekh tu. Dia kata, syekh, mula hari ni anak saya, saya nak ambil balik lah. Syekh jadi, syekh buat anak saya ni hina-hinakan dia macam kucing. Syekh kata apa? Nak ambil balik? Ambil. Ambil. Dia rugi apa pun. Dia pun ambil. Dalam perjalanan balik tu, dia tanya anak dia. Ham ngaji apa kat syekh tu? Ngaji lah. Mengaji lah ayah. Ya. Ngaji apa? Hantar dok hukum ni, tahu? Jangan cerita hukum dia tengok, tahu? Dia cerita kat ayah dia hukum, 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 hukum agama. Dia kata, "Eh, cerdik rupanya anak aku ni. Pandai dia ni, alim dia ni." Dia pun tak di wali ya. jumpa tak wali Ya. Pi hantar balik kaji. Syekh saya minta maaf lah Syekh, saya ini salah sangka rupanya memang Syekh ajak sungguh ilmu ke anak saya. Saya tarik balik lah, tak ada lah Kek-kek, kucing-kucing apa semua tadi, hina-hina semua tak ada, tu semua tak ada. Tak ada. Ambil lah anak kamu buat balik, Allah telah menutup hatimu dan Allah telah menutup hati anak kamu. Allah tutup futuh ilmu daripada dia. Habis. Bimbit balik. Tak ada lah. Pasal apa? Pasal cari salah. Allahumma salli Cari salah orang-orang baik. Nak, nak ulama' ajar. Doa Ya Allah, Engkau tutuplah keaiban guru-guru kami. Tutup aib guru, -guru kami. Allahumma salli wa sallim. Muhammad. Baik, Allah Maha Muhammad. Adapun orang-orang yang berterus terang dalam melakukan kefasikannya, dikenal kejahatannya dan gangguannya daripada kalangan manusia, maka sebagaimana yang diketahui dimakruhkan bahkan diharamkan untuk menyembunyikan kemaksiatannya. Ha jenis orang duk cerita-cerita maksiat, ha, ini tak boleh tutup-tutup dah. Kena cerita dan tidak boleh juga diberi memberikan syafaat yakni pembelaan kepadanya dalam rangka menghindarkan diri daripada dijatuhkan hukuman ke atasnya tak boleh tolong dia Nak-nak? hari itu, subhanallah saya pun tak faham pasal apa nak buat joke-joke nak buat lawak-lawak tentang agama bangsa orang dekat agama orang ni tak ada boleh banyak lagi lawak-lawak yang lain kita boleh buat dan apa tujuan budak tu piduk cerita dia hafaz 15 juzuk Quran kemudian baju -baju dia pitanggai baju-baju dia tinggal baju saya. Saya pun tak faham pasal apa. Apa tujuan dia? Dia nak abang kata dia orang Islam bukan sakat tu dia abang kata dia hafaz 15 juzuk kemudian dia buka baju. Kalau sekadar nak buka saya tak tahu saya tak faham apa related dia. Dan bagi kita dia penghinaan kepada agama kita lah. Yang patut tindakan dia ambil. Cumanya tuan-tuan yang menyedihkan kita tu bila dia ditangkap hanya dalam tempoh tak tak sampai tiga hari 40 ribu berjaya dikutip 40 ribu ringgit saya ter, saya ter, tersentuh dengan satu komen satu komen daripada apa yang berlaku tu dia kata apa ini Allah SWT Muhammad akan menjadi jalan bahawa selepas ini Orang akan sewenang-wenangnya menghina agama Islam tanpa takut lagi. Takut apa? Nak cakap? Tengok. Jangan risau. Berapa ramai orang yang menyokong dan sangat menyedihkan kita lagi ialah yang memberikan sumbangan, sumbangan dan memberikan pertolongan ialah daripada kalangan orang Islam sendiri. Dia tak tahu Islam dekat mana. Nabi SAW kata apa? Ulama kata, kata apa? Tidak boleh tidak diperbolehkan memberi syafaat kepadanya dalam rangka untuk menghindarkan dia daripada dijatuhkan hukuman ke atasnya tujuannya agar keadaan orang itu diketahui orang ramai sehingga orang-orang yang seumpama ini merasa takut untuk melakukan tindakan yang sama imam malik rahimahullah berkata adapun orang yang dikenal kejahatannya atau kerosakannya maka saya tidak suka jika ada seseorang yang memberikan pertolongan kepadanya tetapi biarkanlah dia sehingga hukuman dijatuhkan kepadanya jadi maksudnya apa yang berlaku ni tuan-tuan ramai orang tak tahu tentang hukum ni betul tuan-tuan ramai orang tak tahu tentang hukum ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Baik akan tetapi cerita patah balik tadi orang yang soleh, orang yang baik tadi ni, orang yang terkenal dengan kebaikan tu, kita boleh bagi syafaat, boleh bagi tolong dekat dia sampai mana? Sampai Allah Subhanahuwataala semat dia diadukan kepada kepada pemerintah ataupun kepada mahkamah. Kalau dia dah mula dibicarakan, waktu tu tak ada syafaat lagi apa yang dinukilkan tentang syafaat adalah berkaitan dengan kes seseorang yang tidak diadukan kepada hakim apabila kes itu sudah diadukan kepada hakim maka tidak ada lagi syafaat dikala itu setiap perantaraan adalah dikira maksiat dan setiap orang yang bersekutu dalamnya atau yang berusaha untuknya dikira sebagai berdosa faham tak faham tak tadi kan ada orang buat baik ni dia dikira orang baik ni tiba-tiba dia buat salah dia buat salah, kita cuba untuk tutup ni. Jangan jangan. Tak mana boleh boleh selesai, kita pun tolong pergi selesai. Boleh. Tiba-tiba dia telah Allah Maha dia adili. Hakim sedang membicarakan kepada dia. Waktu tu tak boleh tolong lagi dah. Tak boleh tolong lagi dah. Imam Imam Malik rahimahullah berkata seseorang yang amat dikenal bahawa tidak pernah melakukan kemudaratan atau kerugian terhadap orang ramai dan ada pun sesungguhnya apabila terhasil daripadanya satu kesalahan maka tidak mengapa untuk mensyafaatinya yakni menolongnya selagi mana kesnya itu tidak dihadapkan kepada imam ataupun pemerintah ha, selagi dia tak sampai tahap tu tolonglah Tolong dia, ejah lagu mana pun supaya keaibannya tertutup. Tapi bila sampai dah kepada kepada hakim maka tak boleh tolong lagi dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Muhammad. Dan, dalil dia ketika kain selendang Safwan bin Umayyah radhiyallahu anhu dicuri orang. Kain selendang tu kena curi. Nabi SAW pun memerintahkan agar tangan si pencuri itu dipotong. Ha dia kena tangkap dah. Dia ni potong, dia ni curi. Ha potong tangan dia. Tiba-tiba dia rasa bersalah. Siapa dia? So pini Safwan ni. Lalu dia kata apa? Dia kata, "Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tak maulah kain ni. Ambil lah bagi kat dia. Aku hadiahkan dekat dia." Maka Nabi SAW pun bersabda, "Mengapa tidak kamu lakukan sebelum kamu datangnya membawa datang membawanya kemari?" Ha. kalau nak buat nak settle tu pi settle wawai. sebelum masuk kepada mahkamah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. tuan-tuan, saya harap mudah-mudahan kita diberikan kefahaman tentang berkaitan dengan menutup keaiban setakat mana. Banyak benda yang kita tak tahu sebenarnya. Kita nak bincang atau tutup aib, tutup aib takat tu aje. Tapi banyak lagi perkara-perkara yang berkaitan dengan menutup kaibah yang dibincangkan oleh ulama dan mudah-mudahan dia jadi manfaat kepada kita pada perbincangan kita pada malam ini insya-Allah. Pertemuan kita akan datang kita akan bincang tentang apa? Tentang kelebihan duduk dalam majlis ilmu. Sambungan daripada hadis yang ke-36 ni. Mudah-mudahan jadi manfaat bagi kita, manfaat pada saya insya-Allah. Kita jumpa lagi di lemas ketika aku qouli wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الامين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وجعلنا من ايبارك الصالحين واهدنا صراطك المستقيم. اللهم ارنا حق حقا, حقا واردقنا اتباعه وارنا باتلا باتلا واردقنا شنابه صلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.